Salam Jatrah, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Ini adalah keputusan dan juga kenyataan daripada parti UMNO yang paling ditunggu-tunggu Bahkan inilah yang dikehendaki oleh rakyat Malaysia Jauh berbeza dengan kenyataan Akmal Saleh dan Nur Jazlan Ini adalah pendirian sebenar UMNO kerana yang menyampaikannya ialah Setiausaha Agung Amnu dan bukan sekadar bilis-bilis kecil. Menurut Setiausaha Agung Amnu, Dr. Ashraf Wajdi Dusuki, menang di mahkota bukan sebab untuk Amnu bongkak dan angku. Ini adalah kenyataan yang terbaik. Memang tepat sekali. Kemenangan di mahkota. Bukanlah menjadi kayu pengukur kepada kekuatan sebenar Amno buat masa ini. Jangan sampai gara-gara baru menang 2 PRK sudah mendabik dada dan uh, sudah mula terfikir untuk keluar daripada kerajaan, mencuba nasib sendiri. Nasib bukan untuk diperjudikan. Nanti jangan-jangan apa yang dikejar tak dapat, yang digendong pula berciciran. Akhirnya nanti Amno pula yang tinggal gigit jari Akmal Saleh harus belajar tentang Realiti dan juga kebenaran ini Yaitu Amno tidak boleh angkuh dan bongkak Walaupun telah memenangi dua PRK Yaitu di Dewan Undangan Negeri Nenggiri Dan juga Dewan Undangan Negeri di Mahkota Johor. Majlis Kerja Tertinggi AMNO pada malam tadi memutuskan bahawa kejayaan Barisan Nasional di dalam PRK Dun Mahkota tidak harus menjadi sebab untuk AMNO menjadi angkuh dan bongkak. Ada netizen dan pengulas politik kata sepatutnya UMNO, uh, Akmal Saleh mendengar apa yang disebut oleh AMNO dalam keputusan semalam ini. Dan diharap apa yang disampaikan ini menjadi pengajaran buat Akmal Saleh Mesyuarat menegaskan bahawa kemenangan ini tidak harus menjadikan amnu, angkuh dan bongkak Sebaliknya memastikan mandat yang diberikan rakyat dilaksanakan sebaik mungkin dengan penuh tawaduk dan beramanah kata setiausaha agung amno Datuk Asraf Wajdi Dusuki Kemenangan di Dun Mahkota juga memberikan isyarat jelas bahawa Rakyat menerima baik model kerjasama kerajaan perpaduan berteraskan kesederhanaan Toleransi tidak ekstrim dalam memainkan sentimen agama maupun bangsa yang boleh memudaratkan keharmonian rakyat berbilang kaum, saudara-saudara sekalian, jadi mula daripada kenyataan ini dijamkakan oleh para pengulas politik dan penganalisis politik ianya akan meredakan uh, konflik yang telah ditimbulkan sebelum ini. Dalam PRK tersebut, calon umno BN Syed Hussein Syed Abdullah menumpaskan calon Perikatan Nasional dengan majoriti yang sangat luar biasa, iaitu sebanyak 20648 undi. Selaras dengan kerjasama yang membuahkan hasil itu, UMNO juga telah memutuskan untuk memperkukuhkan kerjasama dan gerak kerja bersama di kalangan parti komponen kerajaan perpaduan sebagai manifestasi keseriusan dan komitmen AMNU bagi memastikan kelangsungan, kestabilan politik, kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara. Ahli AMNU di semua peringkat juga diminta berada pada tahap kesiapsiagaan yang tinggi untuk membantu rakyat tanpa mengambil kira ideologi politik dan kaum kata Asraf Wajdi Dusuki saudara-saudara sekalian ini adalah satu keputusan dan juga kenyataan statement yang paling terbaik daripada AMNO untuk menangani masalah konflik yang telah tercetus gara-gara uh, perbuatan beberapa orang pemimpin AMNO sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Parti bersatu akan alami self-destruction jika Muhyiddin tidak undur diri. Saudara-saudara sekalian, kehancuran secara diri sendiri tidak akan dapat dielakkan jika Muhyiddin Yassin tidak mengundurkan diri sebagai presiden parti bersatu. Sudah ramai para pengulas politik, pemerhati politik menyatakan bahawa Parti Bersatu harus dipimpin oleh orang baru Jika tidak, menurut para pengulas dan penganalisis politik Parti Bersatu akan mengalami saat-saat gelap yang berpanjangan dan berterusan Ramai yang mengandaikan bahawa Muhyiddin Yassin tidak mempunyai kekuatan untuk meneruskan legasi dan juga kekuatan parti bersatu untuk bangkit semula. Sudah terbukti dalam dua pilihan raya, parti bersatu langsung tidak dapat melawan. Oleh itu, menurut penulis di mykm.net ini, parti bersatu akan alami self-destruction jika tidak Muhyiddin undur diri. Saudara-saudara sekalian, Menurut penulis, parti bersatu seperti ikan busuk bermula dari kepala. Analogi, andaian dan juga perumpamaan ini adalah cukup, cukup menakutkan. Bayangkan saja seekor ikan bagaimana nak dimakan, bagaimana nak dijual, bagaimana nak dipasarkan kalau badan ikan itu masih okey tetapi kepalanya pula sudah mula membusuk. Diandaikan bahawa keadaan bersatu akan lebih parah menjelang PRU yang ke-16. Saudara-saudara sekalian, PRU yang ke-16 tidak lama lagi akan menjelang. Adakah parti bersatu akan mampu mengekalkan momentum seperti PRU-15. Jika tidak, maka parti bersatu mungkin akan mengalami nasib seperti semangat 46 yang mana pada mulanya kuat tetapi akhirnya hilang di mamah zaman. Perdana Menteri daripada Parti Bersatu Muhyiddin Yassin menjadi bekas Perdana Menteri selama 17 bulan secara tebuk atap. Syaratun move atau langkah syaratun membolehkan. Membolehkan Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri dari penjumlahan SD atau akuan bersumpah yang pertama dalam sejarah negara. Perdana Menteri yang bukan dilantik melalui undi parlimen atau melalui undian rakyat tetapi yang dipilih oleh sejumlah akuan bersumpah yang mana amat menjengkelkan para uh, penganalisis politik dan juga khususnya rakyat. Rakyat sangat terasa dengan uh, Sheraton Move tersebut. Kerana pemilihannya tidak pernah berlaku dalam negara seperti itu dan diharapkan ianya juga tidak akan berulang lagi kerana akta anti lompat parti telah dikuatkuasakan dan selepas daripada akta anti lompat parti dikuatkuasakan tidak lagi diguna pakai dan tidak akan ada lagi pengesahan melalui akuan bersumpah namun tidak henti menjadi Perdana Menteri melalui cara tebuk atas sahaja bahkan menjadi presiden Parti Bersatu dan pengerusi Perikatan Nasional pun melalui cara yang sama dengan jumlah sedikit kerusi kurang dari sekutunya Parti PAS Muhyiddin menjadi imam besar dalam Perikatan Nasional bahkan dalam Parti Bersatu juga ditendang pengasasnya iaitu Mahathir Mohamad dalam parti sendiri Muhyiddin peneraju usul jawatan presiden tidak dibuka untuk bertanding ini sangat memalukan kerana dulu sering menghantam UMNO apa yang menarik dan luar kebiasaan Muhyiddin sepatutnya berbesar hati untuk menawarkan diri untuk berundur dari semua jawatan yang disandang ini kerana Perkiraan politik dan muslihat politik Muhyiddin akibatkan Perikatan Nasional gagal menjadi kerajaan atau sebahagian dari kerajaan. Bayangkan bertapa nikmat dan bertapa baiknya. Parti Bersatu, kalau semasa titah Kebuadulian Maha Mulian di-Pertuan Agong untuk pembentukan kerajaan perpaduan, Kalaulah Muhyiddin menyahut seruan Kebauddulian Mahamulian di Pertuan Agong ketika itu untuk menjadi kerajaan perpaduan, bukankah itu sesuatu yang sangat baik untuk parti bersatu dan negara? Namun tindakan Muhyiddin yang angkuh dan sombong menolak titah tersebut secara mentah-mentah. Ini kerana perkiraan politik dan muslihat politik Muhyiddin. Itulah yang mengakibatkan Perikatan Nasional gagal menjadi kerajaan atau sebahagian dari kerajaan. Ini terjadi ketika parti PAS menangi paling banyak kerusi tapi akibat salah langkah Muhyiddin, PAS jadi pengemis kuasa sahaja. Ketika itu, Muslihat Muhyiddin menyangka salah seorang dari pengkhianat dari AMNO telah berjaya membawanya sejumlah cukup 115 SD untuk menjadi kerajaan. Maka, menghantar SD terlebih dulu dari pihak yang lain dikira wajar menjadi Perdana Menteri dan bukan keabsahan Perdana Menteri atau validity jumlah sebagai pembuktian. Akhirnya, terbukti ada antara dalam jumlah itu sudah tanda tangan aku janji lain terlebih dulu dan tidak berani meneruskan kerana terikat saman 100 juta ringgit yang mereka tanda tangani. Ini contoh liciknya Muhyiddin Yassin dari Parti Bersatu. Kenapa begitu gairah mahu jadi Perdana Menteri dan enggan terima tawaran yang di Pertuan Agong untuk menjadi nombor dua dalam kerajaan bersama Pakatan Harapan PH? Akhirnya terjawab, terlalu banyak yang hendak dikambus ketika menjadi ketua kerajaan Tebukata. Satu persatu kes muncul untuk dijawab oleh Muhyiddin. Walaupun sudah banyak kes dibeban atas bahu Muhyiddin, namun beberapa kes besar berbilion ringgit masih belum dibuka lagi. Kes seperti One Bestarinet dan juga Stelman Stelman, Stelman, Stelman Goldman Sachs yang dipercayai tiris beberapa bilion dan wujud perjanjian tepi. Inilah maksud ikan busuk bermula di kepala. Parti Bersatu akan rosak dan musnah jika Muhyiddin terus terajui Perikatan Nasional dan Bersatu. Tiada cerita moral yang dapat dilakar dari pemimpin berstatus kelas mahkamah seperti Muhyiddin. Dua kekalahan teruk back to back di PRK dialami oleh PN tidak bawa apa-apa pengajaran kepada Perikatan Nasional kerana Muhyiddin mengutamakan kepentingan peribadinya. Inilah maksud self destruction yang bakal memusnahkan PN menjelang PRU yang ke-16. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.